aspek hitung cepat ataupun quick count ini mungkin sangat baru bagi kita di Malaysia. Apa yang kita dapat fahami bagi rakyat Malaysia yang mungkin tidak begitu arif mengenai hitung cepat ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, pemilihan umum Indonesia tahun 2024 telah dilaksanakan hari ini. Namun proses pelaksanaan pemilu tahun 2024 ini tidak hanya disoroti dan menjadi trending topik di negara tetangga Malaysia, namun beberapa media ternama dari negara-negara di Eropa, China, Korea, Arab, Australia, dan lain-lain juga meliput dan memberitakan proses pelaksanaan pemilu di tahun 2024. Di negara tetangga Malaysia, selain sejak awal mengabarkan tentang proses pelaksanaan pemilu, namun pada momen hari ini pun mereka juga mengikuti perkembangan quick count. Mereka pagi tadi diberikan 5 kertas undi. Mereka bukan sahaja memilih presiden, mereka perlu memilih ahli perwakilan Dewan Rakyat dan sebagainya. Dan itu banyak. Bagaimana itu tidak terasa seperti satu beban bagi pengundi di Indonesia sebenarnya? Saya bertanya perkara yang sama kepada beberapa teman-teman saya di sini. Dan jawapannya mudah. Kami tahu siapa yang kami nak. Lebih kurang begitulah ayatnya. Kempen yang dijalankan telah diterima dengan because kempen dia tu berjalan secara terbuka dan berjalan secara menyeluruh. Bukan kebanyakan kita, saya tak boleh tak boleh tak bandingkan dengan negara kita lah. Kita kalau kempen politik kita lebih menjuruskan kepada ahli-ahli politik, ahli-ahli parti yang datang di ceramah-ceramah pada waktu malam dan sebagainya. Tapi di sini dia punya kempen tu adalah lebih kepada masyarakat umum. Dia lebih kepada masyarakat umum, dan saya rasa kagum apabila penerimaan masyarakat terhadap gesaan-gesaan daripada ahli-ahli politik untuk menyokong dan sebagainya itu diterima baik. Dan lagi satu saya perhatikan di sini, personal attack, serangan secara peribadi terhadap calon lawan adalah amat kurang. Walaupun of course adalah isu-isu peribadi yang ditimbulkan dari masa ke semasa, namun personal attack agak kurang, tak macam di negara lain. Jadi dari situ saya rasakan bahawa rakyat dia tidak mempunyai sangka buruk terhadap orang lain. Cuma dia buat penilaian sendiri. Mereka seolah-olah dah faham, dah tahu yang mana tempat yang dia nak cucuk tu. Dia dah tahu. Dia cucuk nama. So saya rasa agak kagum dengan pengetahuan dan juga saya nak tengok bila buat quick count ni, kita tak tengok lagi undi rosak apa benda ni semua. Saya nak cukup tertarik untuk tengok berapa banyak undi rosak, cucuk silap lubang ke, cucuk di luar lubang ke apa benda semua. So itu satu perkara yang menarik bagi saya. Mirul, satu perkara yang kita perlu fahami ialah mungkin aspek hitung cepat ataupun quick count ini mungkin sangat baru bagi kita di Malaysia. Kalau kami malam pilihan raya di Esok Awal ni, kami terpaksalah menunggu undi tidak rasmi berdasarkan saluran-saluran dan juga sebarang informasi yang kami terima untuk mengistilahkan undi tidak rasmi ini. Tetapi di Indonesia, ianya diinstitusikan, diletakkan dalam sebahagian daripada proses demokrasi itu, dibenarkan lebih 81 lembaga survey dan juga lembaga kajian untuk melakukan
quick count dan juga dapat diketahui keputusan tidak rasmi itu lebih awal sebelum pengumuman yang dilakukan secara rasmi oleh pihak Komisi Pemilihan Umum KPU pada 3 hari kemudian. Apa yang kita dapat fahami bagi rakyat Malaysia yang mungkin tidak begitu arif mengenai hitung cepat ini dan bagaimana ianya begitu pantas dan juga efisien dilakukan dalam sistem pilihan raya di Indonesia? Terima kasih, Zul. Saya berkesempatan berjumpa dengan beberapa lembaga survey ataupun badan-badan yang menjalankan survey ini. Kalau kita tengok hasil survey yang dikeluarkan oleh lembaga-lembaga survey ini, quick count, the quick count ni, mereka amat menekankan bahawa ini adalah quick count dan bukannya keputusan rasmi, ya. Dan keputusan rasmi hanya akan datang saya rasa lebih kurang sebulan dari sekarang. Tapi kerana sistem pilihan raya dia yang makan masa yang panjang, menggunakan masa yang panjang untuk to tally all the votes tu. Jadi quick count ni is saya rasa dah menjadi satu perkara yang mustahak. Kita bila dah bertanding, kita nak tahu siapa kalah, siapa menang. Dan juga untuk membolehkan parti-parti politik membuat persediaan sekiranya putaran kedua diperlukan. Tapi dalam sistem kita di mana is all about first past the post, di Malaysia kita boleh tahu siapa yang dah pass the post by 8 o'clock, pukul 8, pukul 9 malam tu kita dah tahu siapa dah pass the post. Di sini kita tak akan tahu siapa pass the post kalau kita nak tunggu. Nak tunggu sebulan lagi lah. Kita nak tahu siapa yang dah lepas, siapa yang menang. Jadi quick count ini adalah satu indikator. Bukannya keputusan rasmi. Tapi quick count ini kerana datangnya dari badan-badan yang mempunyai kredibiliti yang tinggi, diterima oleh masyarakat sebagai good indicator ataupun indikasi yang tinggi untuk menunjukkan siapakah yang menang dalam pilihan raya di sini. Ya, quick count merupakan penghitungan cepat hasil pemilu. Menurut peraturan Komisi Pemilihan Umum, hitung cepat atau quick count adalah kegiatan penghitungan suara secara cepat dengan menggunakan teknologi informasi yang berdasarkan metodologi sampling tertentu dan dilakukan oleh masyarakat atau lembaga maupun badan swasta dan untuk mendapatkan legitimasi dalam melaksanakan kegiatan penghitungan cepat hasil pemilu. Lembaga hitung cepat ini wajib memenuhi ketentuan sebagaimana diatur dalam peraturan KPU. Quick count memberikan gambaran dan akurasi yang lebih tinggi karena menghitung hasil pemilu langsung dari TPS target, bukan berdasarkan persepsi atau pengakuan responden. Tujuan dan manfaat dari hitung cepat atau quick count ini agar pihak-pihak yang berkepentingan memiliki data pembanding yang dapat digunakan untuk mendeteksi kemungkinan kecurangan yang terjadi pada proses tabulasi suara. Dengan hitung cepat, hasil pemilu dapat diketahui lebih awal pada hari yang sama ketika pemilu diadakan. Namun hasil quick count ini bukan menjadi sebuah standar resmi yang dikeluarkan oleh KPU. Karena hasil perhitungan quick count ini pun bisa berubah sesuai dengan hitungan manual atau real count yang akan dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum. Oke, demikian sekilas video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.